그럼 pernah balik kerja. Dah lah dengan macam-macam orang aku hadap hari ni, perangai Allah. Kau jangan bising boleh tak? Nak ajak dekat mama je, dating dekat mama. Tu pun main lagi game. Ben nak buat apa lagi ni? Hai, kenapa kak? Ih, kadang-kadang tak dapat kau tengah dating ya. Aku dah stres. Assalamualaikum bang, saya ada jual minyak wangi bang. Tak try bang. Tak apa bang, try je bang. Tak, tak kena bayar bang. Dia cakap tak payah pun tak payah juga lah kan. Terima kasih bang. Abang lain pun bekerja bang. Tapi tak ada orang cakap bini macam ni. La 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 la. Okay bang. Nikotin berpacaran dengan lelaki lain. Saya dengan suami saya dah kahwin 5 tahun dah. Tapi perangai dia, Masya Allah. Saya rasa rumah saya mesti banyak jin. Astagfirullahaladzim, jika suruh apa ni awak ni? Penceraian bukan jalan penyelesaian. Takkan suami awak main jin? Jin tu cantik ke? Kalau cantik, tunggu Ustaz. Eh, Ustaz ni main-main pula. Pukul bini Ustaz lah. Awak nak pukul isi saya nombor satu? Nombor satu kan dulu? Wah, cuma bercanda ya, kau jangan-jangan. Macam ni tau. Kalau ada 10 lelaki perangai macam suami awak tu, takkan 10 pulau awak tinggalkan? Betul tak? Awak kena amalkan. Amalkan apa Ustaz? Dia suara apa? Bukan, tapi Nevix. Apa ni Ustaz? Yang macam dendang ke? Ke koyok? Koyok tengkorok kamu koyok. Ini awak bawa balik, awak amalkan ikut waktu ditetapkan. Bukan setakat menambahkan kebahagiaan, tapi boleh menambahkan zuriat. Okey Ustaz, terima kasih. Muah-muah. Bayu! Dah! Bayu! Assalamualaikum. Kesian abang. Mesti penat kan? Rindu. Nah, abang pergi mandi. Abang mesti stres kan hendak panggil air ni? Tak apa. Lepas ni, abang dah tak stres lah. Tapi abang nak tidur. Alah, kenapa tidur awal? Baru nak ajar. Dah, tak nak main dah. Alah sayang, baru second round. Takkan dah give up kot.